wajib oleh memulai semula puasa 2 bulan berturut-turut. Kena bila satu semula. Tak rok weh, tak rok tu mung tera semula. Boleh gi, boleh. Patah pula. Ha, tera semula. Boleh. 3 minggu dah. Patah pula. Ha, semula. Selama mana kuasa untuk berpuasa, selama tu wajib kena berpuasa. Faham tak dah? Ada orang tak kuasa pi tadi. Ha, depan yang nak royak. Ada juga jenis tak kuasa. tu. Dia kena puasa weh, kena mula puasa. Ni tak ada apa, ya tengok kau dah dia dah. Puasa 2 bulan. Ha tak awak ku. Ramadan bulan bu bobol lepas. 2 bulan tak agak bu. Tak agak nafsu mung tu. Mu tak ada mula tra tengok lagi. Entah di mana kata mu tak agak. Maka tak leh kalau sekiranya tak ada mula puasa tu. Ya kena mula puasa dulu. Barulah turun tangga yang ketiga. Ni kada silap ni kita ni. Nak turun tangga yang tiga lalu. Kawan ada duit ya dah. Oh.